الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. هناك أنواع من الحرب، بل كل الحرب ابتدأ بالحرب النفسية. Dalam dunia ini macam-macam perang. Tapi Bandung perang dimulai dengan perang Urasara, dengan perang Gunung Temike. Dalam dunia ini terjadi bermacam-macam peperangan. Tapi tiap-tiap semua peperangan itu dimulai dengan perang Urasara, dengan perang propaganda. There are many wars in the world, but all wars began with psychological warfare. Today we are going to discuss about psychological warfare. Akan tengok betul perkara perang Urasara. Ada berkuah الحرب النفسية. إن الحرب النفسية نوع من أنواع الحرب تشن قبل القتال وفي أثناء المعركة وبعد نهاية الحرب، ويستخدم لها جميع وسائل الإعلام من الإذاعة المسموعة والإذاعة المرئية والصحف والمجلات، كما يستعمل لها الأفراد والجماعات ووكالات الأنباء. ويكون الغرض من ذلك كله إضعاف الروح المعنوية للعدو وإلقاء الرعب في قلوبهم وإثارة الفتن والقلاقل بين صفوفهم. Kita apa yang sama kemah perang propaganda, perang Urasara. Perang Urasara psychological warfare. Nak kita bawa macam ni bab mandum taktik perang. Yang dipegang sebelum terjadi perang, di tengah-tengah peperangan, di tengah-tengah muka dawa teori perang. Dan dalam perang Urasaranya bernui mandum alat yang mutamung dengan dari dengan pegang apa, dengan propaganda. Lagi media, ada alat radio, ada alat TV, surat-surat khabar, majalah-majalah. Dan menanci, ngui uring-uring. Yang you pegang perang Urasara ni, kantor-kantor berita, surat-surat khabar, majalah-majalah, buku-buku. Dan maksud ni baknya manduk idha'afar ruhal ma'nawiyah lil adu. Ulama semangat perang ni bak musuh. Wa ilqa'ar ra'bi fi qulubihim, dan takut awaknya. Puya ni. Wa isaratul fitan wal qala'il baina sufufihim, dan udat fitnah pakai dalam kawan, dalam fil kafir. Tujuan dari perang Urasara untuk mengkucil-kacilkan musuh, untuk melemahkan semangat peperangan di kalangan musuh. Dan untuk ini dipakai surat-surat khabar, radio, TV, kantor-kantor berita untuk menyebarkan berita-berita yang tidak benar, untuk memecah belahkan musuh. In the psychological warfare, they are using today all kind of means, especially radio, TV, newspaper, books, and also news agencies, also agents, to spread rumors, to confuse the enemy, to make him unable to fight, and to reduce his enthusiasm for war. إذا يجب على الأمة الإسلامية
أن تعد العدة لهذه الحرب النفسية ولا بد لها أن تملك جميع الوسائل لاستخدامها في الحرب النفسية. لا بد لها أن تملك الإذاعات القوية توصل صوتها إلى أقصى العالم، وأن تملك الصحف والمجلات ما تكشف بها مؤامرات العدو أمام شعوبها، وتستخدم هذه الوسائل لتوعيتهم وتعرض بها قضاياها أمام شعوب العالم لتكسب الرأي العالمي في تأييدها، وأن يكون لها مندوبون سفراء يملكون قوة الخطابة يوضحون بها موقفها في الاجتماعات الشعبية والسياسية والمؤتمرات الدولية بدلائل واضحة وحجج قوية. Oleh sebabnya, hati umat Islam hanya gemuk-gemuk bagi pegat perang urat seramnya lawan kafir. Dan jangan pernah tumpu alat-alat yang perlayak tangui dalam perang urat seramnya. Lagi itu, jangan nak pergi tengok ada pegat pemancar radio yang jip batu tengok banti payang alam. Jangan dah pernah surat-surat khabar, majalah-majalah yang beri penerangan perkara buat musuh dan tak pegang apa-apanya ada betul yang dipegang oleh pemerintah musuh tengok tu bangsa roi di nang roi. Ya ala-ala yang jangan tangui ngempulumah kebenaran yang tengok bab dunia. Bab bangsa-bangsa dunia supaya mandu murung iku benar apa kita. Jangan tak kira wakil-wakil tengok luar negara yang tu'ah memputuh, yang tu'ah berkhabar, yang tu'ah beri penjelasan perkara menuju perjuangan tengok dalam mutapat dunia, dalam kongres-kongres dunia, dalam konferensi-konferensi dunia yang beri dalil-dalil yang terang dan hujah-hujah yang terang berguna perjuangan tengok. Karena itu menjadi kewajiban umat Islam untuk mempersiapkan diri mereka dapat mengadakan perang urat saraf ini dengan memiliki alat-alat yang diperlukan seperti radio, TV, kantor-kantor berita, surat khabar dan majalah yang dapat memberi penjelasan tentang kebenaran perjuangan kita kepada seluruh dunia. The means to conduct psychological warfare must be also in the hands of the Muslims, so that we can use it to expose our enemy's wrongdoing among his own people. And we have to send our representatives, our ambassadors, our spokesmen to attend all the international meetings to explain our case, our reason for fighting. And our representative must be trained to be able to present to the world all the reasons for our fighting. إن الحرب النفسية كانت تشن في فجر الإسلام، كانت تشن قبل القتال وفي أثناء المعركة وبعد نهاية الحرب. شن بها أعداء الإسلام ضد المسلمين، وشن بمثلها المسلمون ضد أعدائهم، غير أن الوسائل كانت محدودة آنذاك، فكانوا يستخدمون الأفراد والجماعات، فلم تكن هناك الإذاعات ولا الصحف ولا المجلات. أما في عصرنا الحاضر فقد كثرت فيه الوسائل التي يستخدمها العدو ضد الإسلام والمسلمين، فلا بد للأمة الإسلامية أن تملك جميع هذه الوسائل وتستخدمها ضده. Perang urat saraf ni karena mulai ikut Islam agama Islam. Dan kagak pula dia golong perang, di tengah perang dan waktu akhir. Musuh-musuh Islam itu juga dia lawan umat Islam Pak pun. Macam umat Islam mata Nabi nak pegangnya tu musuh. Bila ni Pak watanya hana alat-alat lagi yang ana uroyo. Boleh main gemui ura-ura utusan-utusan. Nyajak pegang apa pegang buatnya. Yo malaikat ni bab mata yo. Dinokah macam-macam nak alat hubungan.
Yang diurus oleh betul dilawan kita yang Islam. Jangan-jangan kita yang umat Islam. Pitanggung ya jangan. Kalau apa? Peperangan Rasulullah ini sudah terjadi di masa mulai agama Islam. Yang dilakukan peperangan dan sesudah peperangan. Musuh-musuh Islam telah mempergunakan cara-cara ini terhadap Islam. Begitu juga umat Islam telah pernah mempergunakan cara-cara ini melawan musuh. Perbezaannya pada masa itu tidak ada alat-alat yang ada sekarang seperti radio dan TV. Oleh kerana itu mereka memakai pusat orang-orang menyiarkan kabar-kabar yang berkenaan yang berhubungan dengan orang-orang. The psychological warfare has taken place also in the beginning of Islam, and this tactic was used before the warfare, in the middle of the warfare, and after. And this tactic was used by the enemy of Islam, and also was used by the Muslims. Except at that time there is no other means except representative agents to do this. Today, the Muslim army must also use this technique against our enemy. وعندما نعود إلى القرآن الكريم نجد فيه إشارة إلى الحرب النفسية التي شنها العدو ضد المسلمين بعد وقع Uhud. Tiada kala kita kepada Quran akan tercemar kutiak-kutiak kepada kali juga perang ulat-ulat oleh musuh atau oleh kita Islam. Yang terakhir perang Uhud yang kait juga perang ulat-ulatnya oleh musuh hati umat Islam. Dalam Quran ada ayat yang menerangkan perang ulat-ulat yang dilakukan oleh musuh di dalam pertempuran Uhud. Ini ayatnya. Alladzina qala lahum an-nas innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakeel. Innama dzalikum syaitan yukhawwifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Surah Al-Imran. Dalam surah Al-Imran ayat 79 kelikuan alladzina qala lahum an-nas innan nasa qad jama'u lakum. Yang pemisi kaya pegah apa? Kementerangnya. Pihak kata kau Islam ya pegah. Musuh hebat kaget karame lagi na yang tepat. Musuh awak Quraisy kaya yang tepat ramai lagi na. Ikini ya perang kata.